pernah aku bersamamu lagi. Tak pernah. Setelah lafaz akad termeterai, sudah pasti setiap pasangan mengharapkan perkahwinan yang dibina berkekalan sehingga ke akhir hayat. Situasi samalah yang turut menimpa sepasang suami isteri ini setelah terlibat dalam satu nahas jalan raya. Dalam nahas yang berlaku di Perling Johor Bahru tersebut, si suami bagaimanapun tidak dapat diselamatkan manakala isterinya pula hanya cedera ringan. Namun, apa yang lebih menyedihkan apabila pasangan berkenaan kabarnya baru sahaja lebih kurang 3 minggu bernikah, iaitu pada 13 Oktober lalu. Malah mereka berdua sepatutnya mengadakan majlis bersanding pula pada 27 November akan datang selain segala persiapan sudah dilakukan. Ketika di Jabatan Perubatan Forensik, si isteri yang trauma melihat kejadian tersebut lemah lunglai selain tidak berhenti menangis sambil ditenteramkan ahli keluarga terdekat. Dengarlah dunia, rintihan hatiku yang terbalut dalam doa. Sumpahku, dengarlah janjiku. Cintakan selalu abadi, walau takdir tak pasti, kau selalu di hati. Cinta matiku, seraya aku berdoa merayakan cinta, kau selalu ku jaga. Sumpah mati, sumpah, sumpah mati, sumpah mati. Aku hanya untukmu. Dengarlah dunia,